putting the yard, the yard. Putting the yard if you can. Pasalnya yang ke pasal apa? Nampak wang anjir tu. Ini lah. Nampak je. Tuk wang anjir apa? Saya gumun ikat jarak tu. Adam sana sana orang yang ada lah. Panik. Bukan kami tu sih kapiui. Fernando, Tolo. Pass, one, another one. Hey, let me go. Hello. Kau jaga kan? Besar. Jangan besar kau jaga. Besar. Kau nama apa pun sah kan? Masakin tak kena. Nah, tu sahaja.